go！ 赛赛赛，好赛 ！We are， we are going to。Okay， one， two， three， four。Then I have to be quiet. Yeah, yeah, yeah. Ah, okay. I have to be quiet. Okay, time. Yeah, yeah. Okay. Okay. Last. Yang last. Apa yang terakhir? Tengah. Meh. Panggil Hairi. Hairi. Mana Hairi? Yang first. Yang first. Kita tengok. Kita panggil aja. Kita tengok aja. Kita tengok. Okay. There you see. Ayo, ayo. Itu je. Lagi, lagi. Dia kita makan kari, lepas itu dia menari. Jauh gila. Jauh. Ha, cakap. Ha. Okay, yang sebenarnya, Encik Nizam dan Encik Pakar pergi melancur di Bandung. Okay, order mencari order mi Bandung, dapat mi bakso. Sakit perut, sakit perut, sakit perut. Itu je. Tak ada makan kari semua. Tak ada. Gila.